Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat pagi murid-murid. Okey, apa khabar murid-murid semua? Saya harap murid-murid semua sihat walafiat. Okey. Berjumpa lagi kita di dalam kelas Pendidikan Muzik tahun 5. Okey, tajuk kita pada hari ini ialah meter. Okey. Apa itu meter? Okey. Kalau awak tengok dekat kereta ayah awak ke mak awak ke, ada meter. Okey, dekat motosikal pun ada meter. So, apa kegunaan meter ni? Okey, untuk mengukur kelajuan kereta ataupun motosikal tu. Okey, dalam muzik ada juga meter. Ada meter 24, 34, 44 dan banyak lagi okay, sebagainya. Okey, tapi hari ini kita akan tumpukan kepada dua saja jenis meter, iaitu 24 dan 34. Okey. Sebelum kita meneruskan pelajaran kita, okey, jom kita nyanyikan semula lagu Santun di Jalan Raya. Okey, nyanyikan lagu ini dengan pitch dan tempo yang betul. Okey, jom. Audio 20. Vokal santun di jalan raya. Tempo cepat. Semua jangan melulu memandu kereta. Patuhi hal laju, tanamkan sikap pemandu berhemah. Santun di jalan raya, amalan kita setiap masa. Semua jangan melulu memandu kereta. Berpesan-pesan pada semua, jangan melulu memandu kereta. Patuhi hal laju, tanamkan sikap pemandu berhemah. Santun di jalan raya, amalan kita setiap masa. Baiklah murid-murid, sekarang kita akan mempelajari tentang meter. Okey. Yang pertama, meter 24. Okey. Maksud 24 ini ialah 2 ini mewakili 2 crochet di dalam setiap bar. Okey. So yang ini ada bar yang pertama, bar yang kedua, bar yang ketiga dan bar yang keempat.
Okay, so bila awak nampak dua saja, maksudnya dia ada dua detik dalam setiap bar. Okay, sekarang mari kita dengar contoh meter 2/4. Baiklah murid-murid, sekarang untuk meter 3/4 pula. Kalau tadi 2/4 dalam setiap bar ada 2 detik. Untuk 3/4, okey awak nampak ni ada 3/4. Okey. Dalam setiap bar ni mesti ada 3 crochet ataupun 3 detik. Okey. Kalau awak tengok 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3. Okey, jom kita dengar bagaimana bunyi untuk meter 3/4. Audio 27. Yankee Doodle. Audio 27. Yankee Doodle. Okay, untuk lagu ni dia punya tanda masa ataupun meternya ialah 2/4. Audio 28. Jala-jala ikan. Audio 28. Jala-jala ikan. Okey, untuk lagu ni dia punya meternya ialah 3/4. Audio 29. Baba Black Sheep. Audio 29. Baba Black Sheep. Audio
Okey. Untuk audio ni, dia punya meternya ialah 2.4. Baiklah murid-murid, sekian saja pelajaran kita pada hari ini. Okey, saya harap awak dapat membezakan antara meter 2.4 dan 3.4. Okey? Saya harap awak dapat merasai sendiri yang mana meter 2.4, yang mana meter 3.4. Okey? Sebelum itu, jangan lupa isikan borang kehadiran pada borang Google Form yang saya sediakan. Okey? Sekian saja. Stay home, stay safe.